Hello, hai. Assalamualaikum. Selamat malam. Saya Muhammad Safi Syafriza bin Harumizam. Okey, untuk video ini saya akan menunjukkan cara-cara pembuatan Play-Doh dan proses pembuatan seramik dengan menggunakan teknik-teknik tertentu, iaitu teknik lingkaran dan picitan, teknik kepingan dan press mold. Play-Doh ini adalah salah satu komponen dalam subjek seramik. Dan saya akan tunjukkan kesemua cara-cara pembuatan dan bahan-bahan yang saya gunakan. Tapi bukan malam ini, mungkin saya tunjukkan esok. Jadi malam ini kita tidur. Okay, bye. Bahan-bahan untuk menghasilkan Play-Doh. Saya menggunakan tepung gandum, minyak, garam, kertas dan tisu, air panas, pewarna makanan, tepung ubi, sabun, gam dan watercolor. Bancuhan pertama, Play-Doh untuk teknik lingkaran dan picitan. Bahan-bahannya ialah minyak, garam, tepung gandum, air panas dan pewarna makanan. Let's go! Pertama, campurkan bahan A iaitu garam dan tepung, gaul sehingga sebati. Kedua, campurkan bahan B iaitu air, minyak, pewarna makanan ke dalam mangkuk, juga gaul sehingga sebati. Kemudian campurkan bahan A tadi bersama-sama bahan B dan gaul sehingga menjadi lembik-lembik kenyal. Guna tanganlah. Uli, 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 uli dan terus uli. Alamak, masih melekat. Tak apa, kita tambah tepung dan terus uli sehingga siap dan tidak elastik. Begitu juga bancuhan kedua dengan menggunakan warna lain. Siap bancuh, barulah kita mula dengan teknik lingkaran. Gelek, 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 putar, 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 lingkar, lingkar, lingkar. Alamak, putus. Okey, sambung. Lingkar, lingkar, lingkar lagi sampai siap. Yeah, siap pun. Bancuhan kedua, teknik kepingan. Bahan-bahannya ialah minyak, garam, tepung gandum, air panas dan pewarna makanan. Let's go! Pertama, campurkan garam dan tepung, gaul sehingga sebati. Kedua, campurkan bahan B iaitu air, minyak, pewarna makanan ke dalam mangkuk, juga gaul sehingga sebati. Kemudian campurkan bahan A tadi bersama-sama bahan B dan gaul sehingga menjadi lembik-lembik kenyal.
Siap bancu, kita buat bentuk. Mula. Pukul. Ah, tangan lenguh. Siap pun. Bancuhan ketiga, iaitu play-doh untuk teknik press mold. Bahan-bahannya ialah tepung ubi, sabun, gam, air dan pewarna makanan. Okey, jom mula. Pertama, campurkan sabun dan air ke dalam bekas gaul sehingga lumat. Kemudian, masukkan sedikit pewarna makanan dan gaul sehingga sebati. Akhir sekali, masukkan tepung ubi dan gam, gaul sebati sehingga dough menjadi lembut-lembut. Siap bancu, kita bentukkannya. Yes. Ambil acuan, kita tekan. Alamak, tercabut. Nanti mak marah. Siap tekan, kita warna guna watercolor. Dan siap pun. Terima kasih.